Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Puan Wan Zaleha binti Wan Jusuh dari Jabatan Pendidikan Negeri Selangor. Apa khabar murid-murid? Cikgu harap murid-murid sihat sejahtera. Baiklah murid-murid, seperti yang kita sedia maklum, negara kita, malahan seluruh dunia ketika ini sedang dilanda dengan pandemik COVID-19. Bagaimanakah murid-murid ingin mendapatkan data bagi mengetahui jumlah kes setiap hari? Bolehkah murid-murid berikan beberapa contoh medium yang sering dijadikan rujukan untuk mengetahui perkembangan pandemik COVID-19 ini? Ya, betul murid-murid. Murid-murid boleh mendapatkan maklumat berkaitan pandemik COVID-19 di media sosial seperti Twitter, Instagram dan Facebook. Selain itu, murid-murid juga boleh melayari portal rasmi Kementerian Kesihatan Malaysia di alamat http://covid-19.moh.gov.my. Pernahkah murid-murid terfikir bagaimana sesebuah laman web yang menarik dihasilkan? Baiklah, mari kita lihat standard pembelajaran kita pada episod kali ini, iaitu 3.3.3 membina laman web mudah dengan menggunakan Hypertext Markup Language atau HTML yang mengandungi frame, header, paragraph dan image. Objektif pembelajaran kita pada episod kali ini ialah murid-murid dapat pertama, menulis elemen tag HTML bagi header, paragraph, image dan frame. Kedua, membina laman web mudah menggunakan header, paragraph, image dan frame dalam HTML. Tahukah murid-murid bagaimana sesebuah laman web dibina? Apakah bahasa pengaturcaraan yang digunakan untuk membina laman web? Bagaimana laman web tersebut dipaparkan? Murid-murid akan mempelajari semua perkara tersebut dalam episod kali ini. Baiklah murid-murid, setiap laman web merupakan fail teks yang ditulis menggunakan Hypertext Markup Language atau singkatannya HTML. Markup language atau bahasa penanda ialah bahasa yang menghuraikan kandungan dan struktur dokumen atau rangka struktur setiap laman web. Tag HTML ini mempunyai tag mula atau start tag dan tag tutup atau close tag yang ditulis dalam tanda sudut atau angle brackets. Murid-murid, bagaimanakah cara menulis tag HTML untuk menghasilkan satu laman web yang menarik? Mari kita lihat paparan berikut. Perisian penyunting HTML atau HTML editor digunakan bagi menulis dokumen HTML. Apakah yang dimaksudkan dengan penyunting teks? Penyunting teks merupakan salah satu penyunting HTML yang digunakan bagi menulis elemen HTML. Terdapat pelbagai perisian yang boleh digunakan sebagai penyunting teks bagi HTML. Antaranya ialah Notepad, Notepad++, Subline dan lain-lain. Bagaimanakah pula output sesuatu laman web itu dipaparkan? Perlu diingat bahawa semua output daripada penyunting teks akan dipaparkan menggunakan pelayar web. Sebagai contoh, Google Chrome, Mozilla Firefox, Microsoft Edge dan sebagainya. Jadi, pada episod kali ini, kita akan mempelajari penulisan elemen HTML untuk menghasilkan sebuah laman web mudah iaitu header, paragraph, image dan frame. Semua elemen ini perlu berada di antara tag mula, body dan tag tutup, body. Baiklah murid-murid, mari kita lihat struktur asas HTML untuk membina sesebuah laman web. Murid-murid, tag HTML tidak sensitif huruf. Ini bermakna tag HTML boleh ditulis dalam huruf besar atau huruf kecil. Sebelum itu, perlu diingat bahawa tag HTML terdiri daripada dua tag yang berpasangan, iaitu tag mula dan tag tutup.
Kandungan dalam laman web akan berada di antara teks mula dan teks tutup ini. Contoh penulisan teks adalah seperti berikut. Teks mula HTML dan teks tutup HTML. Mari kita lihat cara menulis struktur asas HTML seperti berikut. Baris pertama dimulakan dengan teks mula HTML dan diakhiri dengan teks tutup HTML. Baris berikutnya dimulakan dengan teks mula head dan diakhiri dengan teks tutup head. Seterusnya, dimulakan dengan teks mula, title dan diakhiri dengan teks tutup title. Akhir sekali, dimulakan dengan teks mula, body dan diakhiri dengan teks tutup body. Murid-murid, setelah mengetahui struktur asas HTML, mari kita mengenali fungsi bagi setiap tag HTML berikut. Pertama, tag mula HTML dan tag tutup HTML digunakan untuk memulakan dan menamatkan dokumen HTML. Kedua, tag mula head dan tag tutup head digunakan untuk menandakan bahagian kepala laman web. Ketiga, tag mula title dan tag tutup title digunakan untuk memaparkan teks pada tab laman web. Akhir sekali, tag mula body dan tag tutup body merupakan bahagian utama laman web. Semua elemen HTML iaitu header, paragraph, image dan frame diletakkan di antara dua tag ini. Mari kita lihat penggunaan elemen-elemen HTML seperti yang telah dinyatakan sebelum ini, iaitu header, paragraph, image dan frame. Kita akan menggunakan satu perisian penyunting teks, iaitu notepad, untuk menulis teks HTML ini. Jika kita lihat, kebanyakan laman web mempunyai tajuk. Elemen header digunakan untuk memaparkan pengenalan kandungan bagi suatu laman web atau pautan navigasi. Untuk pengetahuan murid-murid, elemen header ini biasanya mengandungi logo atau ikon. Penulisan teks bagi header adalah seperti berikut. Dimulakan dengan teks mula header dan diakhiri dengan teks tutup header. Untuk pengetahuan murid-murid, elemen heading boleh digunakan bersama dengan elemen header untuk memaparkan saiz teks yang berbeza. Terdapat 6 peringkat elemen heading, iaitu bermula dengan tag H1 bagi tulisan bersaiz besar yang merujuk kepada tajuk besar atau penting. Kemudian saiz H2, H3, H4, H5 dan akhirnya saiz H6 bagi tulisan bersaiz kecil atau kurang penting. Jadi, murid-murid boleh menggunakan elemen heading ini bersama-sama elemen header mengikut kesesuaian dan kreativiti masing-masing. Seterusnya, kita lihat contoh penggunaan 6 peringkat heading dari segi kod atau cara dan output yang terhasil. Cikgu akan menggunakan perisian notepad untuk menghasilkan kod atau cara tersebut. Harus diingat, tag heading perlu diletakkan di antara tag body. Baiklah, murid-murid. Cikgu akan menunjukkan cara menulis tag header dan tag heading bersama output yang terhasil dengan menggunakan perisian notepad. Pertama, masukkan tag mula HTML dan tag tutup HTML. Kemudian, masukkan tag mula head dan tag tutup head. Seterusnya, masukkan tag mula title dan tag tutup title dan perkataan. Contoh penggunaan header dan heading ditulis antara dua tag tersebut. Hasil tag ini akan dipaparkan pada bahagian tag pelayar web. Kemudian, masukkan tag mula body dan tag tutup body. Di antara tag mula body dan tag tutup body, masukkan tag mula header dan tag tutup header.
Masukkan tag element heading iaitu tag mula H1 dan tag tutup H1. Typekan perkataan tajuk besar antara tag mula heading H1 dan tag tutup H1. Tag pasangan H1 digunakan untuk memaparkan tajuk kandungan sesuatu laman web. Masukkan pula tag mula H3 dan tag tutup H3. Typekan perkataan subtajuk antara kedua-dua teks tersebut. Akhirnya, masukkan tag mula H5 dan tag tutup H5 bagi baris berikutnya. Kemudian, typekan perkataan isi kandungan antara dua tag tersebut. Slide seterusnya akan menunjukkan output yang terhasil daripada kod atau cara tadi. Murid-murid, bagaimanakah kita memastikan teks kandungan laman web teratur dan kemas? Apakah elemen HTML yang boleh digunakan untuk menjadikan teks kandungan laman web lebih tersusun? Untuk makluman murid-murid, kita boleh menggunakan elemen paragraph untuk menjadikan teks dalam bentuk perenggan. Mari kita lihat penggunaan elemen paragraph dalam HTML. Elemen paragraph digunakan untuk menyusun teks dalam bentuk perenggan. Elemen paragraph menggunakan tag mula P dan tag tutup P. Tag mula P dan tag tutup P ini perlu berada dalam tag body. Mari kita lihat cara menulis elemen paragraph dalam laman web berserta output. Pertama, pastikan murid telah menaip struktur asas HTML iaitu tag pasangan HTML, head, title dan body. Kemudian, taipkan tag mula dan tag tutup bagi header selepas tag body. Tambahkan elemen heading antara elemen header iaitu dengan menggunakan tag mula dan tag tutup H1 sebagai saiz tajuk. Masukkan tajuk laman web antara ruangan ini seperti dalam contoh berikut. Dalam langkah berikut, cikgu akan memasukkan 3 perenggan dalam laman web yang ingin dihasilkan. Taipkan perenggan pertama dengan tag mula P dan tag tutup P. Tag ini akan berada di bahagian bawah tag tutup header. Kemudian, taipkan ayat yang dihendaki seperti contoh berikut. Kemudian, taipkan pula ayat perenggan baru di baris seterusnya dengan menggunakan tag mula P dan tag tutup P. Akhirnya, taipkan pula ayat untuk perenggan ketiga di baris baru dengan tag mula P dan tag tutup P. Setelah selesai, mari kita lihat paparan output yang terhasil. Baiklah, murid-murid, kita telah mempelajari tentang penggunaan elemen header dan paragraph dalam menghasilkan sebuah laman web. Sesebuah laman web pastinya akan nampak lebih menarik sekiranya terdapat image. Bagaimanakah kita ingin memaparkan image dalam laman web? Elemen image digunakan untuk memaparkan image dalam laman web. Tag untuk elemen image mempunyai tag mula sahaja. Elemen image boleh mengandungi atribut src, width dan height. Atribut src digunakan untuk menentukan URL atau alamat di mana image tersebut diambil. Manakala atribut width dan height digunakan untuk menetapkan saiz paparan image. Cara asas penulisan tag image yang mempunyai atribut src, width dan height adalah seperti yang dipaparkan. Murid-murid boleh memasukkan image melalui dua cara, iaitu sama ada mendapatkan sumber image dari internet atau dari storan komputer. Sebagai contoh, cikgu ingin memaparkan satu image yang diambil dari sumber internet.
Berikut adalah penulisan tag image tersebut. Pertama, pastikan murid telah menaip struktur asas HTML, iaitu tag pasangan HTML, head, title dan body. Kemudian, masukkan elemen header dan paragraph. Murid-murid boleh menggunakan fail asal yang dihasilkan dalam elemen paragraph sebelum ini. Seterusnya, murid perlu menyalin alamat imej yang diambil daripada internet dahulu. Kemudian, type tag bagi elemen imej dan tampal ataupun paste alamat URL imej dalam tag imej seperti dalam paparan slide. Mari kita lihat output yang terhasil bagi elemen imej dalam paparan pelayar web. Seterusnya, mari kita perhatikan portal rasmi Kementerian Pendidikan Malaysia. Murid-murid pastinya dapat melihat portal tersebut dibahagikan kepada beberapa bingkai atau frame, iaitu frame 1, frame 2 dan frame 3. Bagaimanakah kita boleh menghasilkan paparan sedemikian? Ya, kita akan menggunakan elemen frame dalam paparan laman web. Untuk pengetahuan murid-murid, elemen frame merupakan bingkai dalam laman web. Elemen frame digunakan untuk memaparkan dokumen HTML lain dalam dokumen HTML semasa. Elemen frame ditandakan dengan tag mula iframe dan tag tutup iframe. Tag iframe boleh digunakan bersama atribut SRC, height dan width untuk menentukan saiz paparan frame. Untuk pengetahuan murid-murid, atribut SRC atau sumber digunakan untuk menentukan URL dokumen HTML lain yang akan dimasukkan dalam dokumen HTML semasa. Manakala, atribut width digunakan untuk menentukan lebar sesuatu frame dan atribut height digunakan untuk menentukan tinggi sesuatu frame. Kedua-dua atribut width dan height ini ditulis dalam bentuk peratus. Baiklah, cikgu akan menerangkan dengan lebih lanjut tentang penggunaan atribut SRC, width dan height yang digunakan dalam elemen frame. Cara untuk menulis tag elemen iframe adalah seperti berikut. Dalam contoh tersebut, atribut height sama dengan sifar peratus yang bermaksud tinggi sesuatu frame telah disetkan kepada sifar peratus. Murid-murid boleh mengubah nilai atribut height mengikut kesesuaian frame. Manakala width sama dengan sifar peratus bermaksud ukuran lebar frame telah disetkan kepada sifar peratus. Ukuran ini boleh diubah mengikut kesesuaian frame yang dihasilkan. Dan akhirnya, atribut SRC. Jika murid perhatikan dalam contoh yang diberikan, atribut SRC telah ditulis sebagai SRC sama dengan double quote atau pembuka dan penutup kata. Ini bermakna ruangan frame tersebut hanya mempunyai bingkai luar sahaja. Oleh yang demikian, murid-murid boleh meletakkan sumber seperti alamat laman web lain untuk digunakan bersama-sama atribut SRC. Mari kita lihat pula cara penulisan elemen frame yang berikut. Untuk contoh kali ini, cikgu akan meletakkan satu frame kosong dengan saiz tinggi dan lebar adalah 50%. Elemen frame ini juga perlu diletakkan antara tag mula body dan tag tutup body. Pastikan murid-murid menulis struktur asas HTML seperti berikut. Kemudian masukkan tag mula iframe dan tag tutup iframe seperti berikut. Tag mula iframe dan tag tutup iframe perlu diletakkan antara tag mula body dan tag tutup body. Perhatikan, satu frame telah dihasilkan dengan saiz tinggi atau height frame ialah 50% dan lebar atau width frame adalah 50%.
Baiklah murid-murid, mari kita lihat output yang terhasil dari penggunaan elemen frame tadi. Dalam output ini, satu frame telah dihasilkan dengan saiz tinggi atau height frame ialah 50% dan lebar atau width frame adalah 50%. Manakala atribut SRC hanya ditulis dengan tanda SRC sama dengan double quote sahaja. Ini bermakna tiada alamat dokumen HTML lain yang dimasukkan. Maka, ruangan frame ini akan menjadi ruangan kosong dan mempunyai bingkai di bahagian luar sahaja. Baiklah, murid-murid. Kita telah pun selesai mempelajari penulisan elemen-elemen HTML iaitu header, paragraph, image dan frame. Sekarang kita akan ke bahagian uji minda di mana cikgu akan menguji tahap pemahaman murid-murid berkaitan topik pembelajaran pada sesi kali ini. Mari kita lihat uji minda yang pertama. Soalan yang pertama. Senaraikan 4 elemen utama dalam HTML yang digunakan untuk membina tapak laman web mudah. Ya, tepat sekali. Kita telah pun mempelajari 4 elemen HTML untuk membina laman web iaitu elemen header, paragraph, image dan frame. Mari kita uji pemahaman murid-murid dengan soalan uji minda yang kedua. Soalannya adalah seperti berikut. Tuliskan struktur asas HTML yang digunakan untuk membina tapak laman web. Cuba murid-murid semak jawapan masing-masing. Adakah jawapan murid-murid sama seperti jawapan yang dipaparkan? Tahniah kerana murid-murid dapat menulis struktur asas HTML dengan betul. Ya, untuk menghasilkan sesuatu laman web, kita perlu mengetahui struktur asas HTML iaitu tag mula HTML dan tag tutup HTML. Tag mula head dan tag tutup head, tag mula title dan tag tutup title, tag mula body dan tag tutup body. Untuk aktiviti kali ini, murid-murid akan cuba membina satu laman web dengan menggunakan elemen header, paragraph, image dan frame. Murid-murid boleh menggunakan perisian notepad yang sedia ada dalam komputer untuk menghasilkan laman web tersebut. Langkah pertama adalah mencipta satu folder di desktop komputer. Namakan folder sebagai latih tubi. Langkah kedua adalah mencipta dan menyimpan fail teks. Kita mulakan perisian notepad. Kemudian, klik file dan pilih Save As. Selepas itu, pilih nama folder latih tubi yang telah dihasilkan dalam langkah satu. Tujuannya supaya murid-murid dapat menyimpan dokumen HTML. Seterusnya, taipkan web.txt pada ruangan file name. Akhir sekali, klik butang save. Kita teruskan dengan langkah ketiga iaitu menulis tag HTML. Kita mulakan dengan menaik kod atau cara HTML seperti rajah yang dipaparkan. Untuk memasukkan image, murid-murid boleh memuat turun gambar dari internet dan simpan fail gambar tersebut dalam folder latih tubi. Klik butang file, kemudian klik save setelah selesai. Setelah selesai menaik kod atau cara HTML, kita akan teruskan dengan langkah keempat iaitu menyimpan fail teks kepada dokumen HTML. Pertama, klik file dan pilih save as. Pada ruangan file name, namakan file tersebut dengan nama web.html. Kemudian, klik butang save. Pada langkah kelima, murid-murid akan melihat output yang dihasilkan.
klik folder Latih Tubi. Murid-murid akan melihat terdapat dua fail yang mempunyai nama yang sama tetapi format fail yang berbeza. Satu fail adalah format teks dokumen iaitu web.txt, manakala satu fail lagi adalah format HTML iaitu web.html. Jadi untuk melihat output, murid-murid perlu dua klik pada fail yang berformat .html iaitu web.html. Apakah output yang dipaparkan apabila murid-murid klik pada fail web.html? Adakah murid-murid mendapat output seperti yang dipaparkan atau hampir sama? Syabas! Murid-murid telah berjaya menghasilkan satu laman web mudah yang menggunakan elemen header, paragraph, image dan frame. Tahniah cikgu ucapkan. Sebagai rumusan dalam episod ini, laman web yang telah dihasilkan oleh murid-murid dalam aktiviti Latih Tubi mempunyai gabungan empat elemen HTML yang telah kita pelajari, iaitu elemen header, elemen paragraph, elemen image dan elemen frame. Cikgu yakin jika murid-murid telah memahami konsep asas membina laman web ini, murid-murid pasti akan dapat menghasilkan satu laman web yang lebih menarik dan interaktif pada episod yang akan datang. Sekian, semoga berjumpa lagi.